Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk 6 bekas ahli Parlimen Bersatu kekal wakil rakyat. Kuala Lumpur, 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang sebelum ini mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim kekal sebagai wakil rakyat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan perkara itu dimaklumkan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul menerusi surat bertarikh semalam. Perkembangan terbaru itu dimaklumkan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN pada sidang media di Dewan Rakyat hari ini. Sementara itu Muhyiddin menegaskan alasan dikemukakan Johari dangkal dan tafsiran dibuat songsang sekaligus mencemar Perlembagaan Persekutuan. Bersatu telah menerima surat bertarikh 9 Julai 2024 lewat petang semalam daripada Speaker Parlimen yang menyatakan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan untuk ke-66 kerusi bekas ahli Bersatu. Dalam situasi ini jelas 6 ahli Dewan Rakyat itu tidak lagi menjadi ahli Bersatu berdasarkan peruntukan Perlembagaan Bersatu. Mengulas lanjut, Muhyiddin menegaskan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu sudah pun memutuskan 6 ahli Parlimen berkenaan terhenti keahliannya. Beliau berkata pentafsiran Bersatu terhadap perkara ini adalah muktamad dan tidak boleh dicabar, dirayukan, dikaji semula, dibatalkan atau dipersoalkan. Keputusan Speaker adalah bercanggah dengan peruntukan undang-undang dan telah bertindak di luar bidang kuasa beliau dalam membuat tafsiran yang songsang. Hanya mahkamah mempunyai bidang kuasa untuk mentafsirkan Perlembagaan Persekutuan, katanya. Berkongsi alasan dikemukakan Speaker Dewan Rakyat terhadap Suhaili, Muhyiddin berkata Johari memberikan alasan remeh dan enggan mengisytiharkan kekosongan kerusi itu setelah ahli Parlimen Labuan itu memulakan tindakan mahkamah yang juga menyalahi peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Beliau mempertimbangkan untuk mengemukakan usul dalam sesi Dewan Rakyat esok bagi merayu keputusan berkenaan. Sebelum ini, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan, Datuk Mohd Amar Nik Abdullah, mengesahkan kerusi Dun Negeri Kosong berkuat kuasa pada 19 Jun. 6 bekas ahli Parlimen Bersatu kekal wakil rakyat. Kuala Lumpur, 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang sebelum ini mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim kekal sebagai wakil rakyat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan perkara itu dimaklumkan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul menerusi surat bertarikh semalam. Perkembangan terbaru itu dimaklumkan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN pada sidang media di Dewan Rakyat hari ini. Sementara itu Muhyiddin menegaskan alasan dikemukakan Johari dangkal dan tafsiran dibuat songsang sekaligus mencemar Perlembagaan Persekutuan. Bersatu telah menerima surat bertarikh 9 Julai 2024 lewat petang semalam daripada Speaker Parlimen yang menyatakan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan untuk ke-66 kerusi bekas ahli Bersatu. Dalam situasi ini jelas 6 ahli Dewan Rakyat itu tidak lagi menjadi ahli Bersatu berdasarkan peruntukan Perlembagaan Bersatu. Mengulas lanjut, Muhyiddin menegaskan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu sudah pun memutuskan 6 ahli Parlimen berkenaan terhenti keahliannya. Beliau berkata pentafsiran Bersatu terhadap perkara ini adalah muktamad dan tidak boleh dicabar, dirayukan, dikaji semula, dibatalkan atau dipersoalkan. Keputusan Speaker adalah bercanggah dengan peruntukan undang-undang dan telah bertindak di luar bidang kuasa beliau dalam membuat tafsiran yang songsang. Hanya mahkamah mempunyai bidang kuasa untuk mentafsirkan Perlembagaan Persekutuan, katanya. Berkongsi alasan dikemukakan Speaker Dewan Rakyat terhadap Suhaili, Muhyiddin berkata Johari memberikan alasan remeh dan enggan mengisytiharkan kekosongan kerusi itu setelah ahli Parlimen Labuan itu memulakan tindakan mahkamah yang juga menyalahi peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Beliau mempertimbangkan untuk mengemukakan usul dalam sesi Dewan Rakyat esok bagi merayu keputusan berkenaan. Sebelum ini, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan, Datuk Mohd Amar Nik Abdullah, mengesahkan kerusi Dun Negeri Kosong berkuat kuasa pada 19 Jun. 6 bekas ahli Parlimen Bersatu kekal wakil rakyat. Kuala Lumpur, 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang sebelum ini mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim kekal sebagai wakil rakyat.
Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan perkara itu dimaklumkan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul menerusi surat bertarikh semalam. Perkembangan terbaru itu dimaklumkan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN pada sidang media di Dewan Rakyat hari ini. Sementara itu Muhyiddin menegaskan alasan dikemukakan Johari dangkal dan tafsiran dibuat songsang sekaligus mencemar Perlembagaan Persekutuan. Bersatu telah menerima surat bertarikh 9 Julai 2024 lewat petang semalam daripada Speaker Parlimen yang menyatakan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan untuk ke-66 kerusi bekas ahli bersatu. Dalam situasi ini, jelas 6 ahli Dewan Rakyat itu tidak lagi menjadi ahli bersatu berdasarkan peruntukan Perlembagaan Bersatu. Mengulas lanjut, Muhyiddin menegaskan Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu sudah pun memutuskan 6 ahli parlimen berkenaan terhenti keahliannya. Beliau berkata pentafsiran bersatu terhadap perkara ini adalah muktamad dan tidak boleh dicabar, dirayukan, dikaji semula, dibatalkan atau dipersoalkan. Keputusan speaker adalah bercanggah dengan peruntukan undang-undang dan telah bertindak di luar bidang kuasa beliau dalam membuat tafsiran yang songsang. Hanya mahkamah mempunyai bidang kuasa untuk mentafsirkan Perlembagaan Persekutuan, katanya. Berkongsi alasan dikemukakan Speaker Dewan Rakyat terhadap Suhaili, Muhyiddin berkata Johari memberikan alasan remeh dan enggan mengisytiharkan kekosongan kerusi itu setelah ahli Parlimen Labuan itu memulakan tindakan mahkamah yang juga menyalahi peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Beliau mempertimbangkan untuk mengemukakan usul dalam sesi Dewan Rakyat esok bagi merayu keputusan berkenaan. Sebelum ini, Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Kelantan, Datuk Mohd Amar Nik Abdullah, mengesahkan kerusi Dun Negeri Kosong berkuat kuasa pada 19 Jun. 6 bekas ahli Parlimen Bersatu kekal wakil rakyat. Kuala Lumpur, 6 bekas ahli Parlimen Bersatu yang sebelum ini mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim kekal sebagai wakil rakyat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mengesahkan perkara itu dimaklumkan Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul menerusi surat bertarikh semalam. Perkembangan terbaru itu dimaklumkan Muhyiddin yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN pada sidang media di Dewan Rakyat hari ini. Sementara itu Muhyiddin menegaskan alasan dikemukakan Johari dangkal dan tafsiran dibuat songsang sekaligus mencemar Perlembagaan Persekutuan. Bersatu telah menerima surat bertarikh 9 Julai 2024 lewat petang semalam daripada Speaker Parlimen yang menyatakan bahawa tidak berlaku kekosongan kerusi di bawah Perkara 49A Perlembagaan Persekutuan untuk ke-66 kerusi bekas ahli bersatu. Dalam situasi ini, jelas 6 ahli Dewan Rakyat itu tidak lagi menjadi ahli bersatu berdasarkan peruntukan Perlembagaan Bersatu. Mengulas lanjut, Muhyiddin menegaskan,